Baik, Kuala Kangsar nampaknya antara daerah yang dilaporkan kembali dinaiki air banjir. Manakala di Teluk Intan dilaporkan berlaku banjir kilat dan dua pusat pemindahan dibuka. Seterusnya kita bersama dengan Wakil Ekstra Wani di Perak, Abdul Razak Muhammad Ali yang sudah bersedia di talian untuk laporan lanjut. Saudara Razak. Ya, Han. Bagaimana dengan keadaan situasi banjir kilat yang dilaporkan berlaku di Teluk Intan? Terima kasih, Han. Banjir kilat di Teluk Intan telah menyebabkan dua pusat pemindahan sementara dibuka, iaitu di Kampung Permatang Pelanduk dan di Sekolah Kebangsaan Selabak. Di pusat pemindahan Kampung Permatang Pelanduk terdapat 44 mangsa daripada 9 keluarga, manakala di Sekolah Kebangsaan Selabak pula menempatkan 127 mangsa daripada 25 keluarga. Kawasan Teluk Intan mengalami banjir kilat adalah disebabkan oleh hujan lebat yang berlaku petang semalam dan berlaku pertembungan air sungai dan air laut pasang. Pengerusi Jawatankuasa Infrastruktur Tenaga dan Air Negeri, Datuk Zainul Fazli Farudin memberitahu pihak Jabatan Pengairan dan Saliran serta pihak bomba berusaha untuk mengepam air keluar daripada kawasan banjir. Hans. Baik, Saudara Razak, berhubung dengan sebilangan besar penduduk terutamanya di Kuala Kangsar ditempatkan semula di pusat pemindahan sementara, bagaimana keadaan mereka sekarang ini? Apa bantuan yang sangat-sangat mereka perlukan ketika ini, Saudara Razak? Ya, Hans, seperti yang kita maklumkan awal tadi, ekoran daripada air sungai yang naik semula di Kuala Kangsar petang semalam, 75 orang daripada 20 keluarga terpaksa dipindahkan semula ke pusat pemindahan sementara di Dewan Jubli, dan wakil kita telah menemui mangsa-mangsa yang terdapat di Dewan Jubli itu, dan mereka sekarang ini, Hans, reda dengan apa yang berlaku dan mereka memerlukan suntikan semangat dan juga kerjasama daripada orang sekeliling. Kerana diharapkan yang lain-lain, Hansia, dari segi bantuan makanan dan peralatan semuanya mencukupi. Mereka mengharapkan suntikan semangat dan juga sokongan daripada rakan-rakan atau sahabat-sahabat yang lain, Saudara, termasuk juga daripada pemimpin-pemimpin setempat, Han. Saudara Razak, itu bantuan seperti makanan, tempat tinggal sementara itu adalah saya kira bantuan secara ad hoc, secara mengejut. Di masa depan, apa harapan mereka ini? Maklumlah, mungkin Saudara Razak telah membuat tinjauan di kawasan rumah mereka. Bagaimana keadaan di rumah mereka itu? Adakah ianya berada di tanah tinggi ataupun di tanah rendah atau terletak betul-betul di sebelah sungai? Apa harapan di masa depan mereka? Ya, Hans, kebanyakan rumah mangsa-mangsa banjir ini terletak betul-betul di pesisiran sungai. Di harapan mereka agar pihak kerajaan atau pihak berkuasa dapat membantu mereka untuk menempatkan semula di tempat yang lebih selamat dan lebih sesuai. Hans, ya, tadi saya juga sempat melawat ke Lintang, kawasan Lintang di mana terdapat lebih kurang 12 rumah PPRT di Kampung Tok Sirat yang terletak betul-betul di pesisiran Sungai Perluh. Saya telah bertemu dengan yang berhormat di sana, Datuk Zulkifli, dan beliau telah memberi pengakuan untuk berbincang dengan pihak berkuasa tempatan untuk mengenal pasti dan mencari kawasan yang lebih sesuai untuk menempatkan mangsa-mangsa banjir yang terletak betul-betul di pesisiran sungai. Hans. Okey, baik. Terima kasih, Saudara Razak, untuk laporan dari Perak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.